Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq harus tinggalkan modul Hadis 40 dan sebaliknya beri tumpuan untuk membaiki pulih sistem pendidikan dan latihan kanak-kanak kita supaya majikan mempunyai kemahiran yang mereka perlukan untuk ekonomi berkembang dan kanak-kanak mempunyai permulaan yang baik dalam kehidupan. Dengan terlalu banyak universiti dan kolej yang ditubuhkan sebagai janji pra-pilihan raya oleh bekas Perdana Menteri, adakah kita tahu jika institusi ini telah berikan hasil yang baik untuk komuniti kita? Adakah mereka menyediakan pendidikan dan latihan berkualiti? Bukan saja berkualiti, tapi berkualiti tinggi yang berkaitan dengan pasaran buruh. Sesiapa yang terlibat dalam pendidikan akan beritahu anda bahawa isu-isu mengenai persekolahan dan pendidikan secara umum adalah besar dan terlalu banyak. Yang kita akan bincangkan adalah beberapa aduan dari beberapa orang ramai kepada saya. Mereka ni terdiri daripada ibu bapa, kanak-kanak, graduan, guru yang sudah bersara dan juga pentadbir sekolah. Pada masa lepas, pelajar yang tidak begitu akademik digalak menjadi guru sebagai kerjaya. Jadi sekarang ni negara tersadai dan dibebankan dengan guru yang benci pekerjaan mereka. Walaupun gurulah yang akan membentuk masa depan anak-anak kita. Inilah tindakan yang tidak dirancang dengan betul. Ramai guru kurang motivasi dan kekurangan sokongan. They are demotivated and they lack support. Ataupun mereka mempunyai terlalu banyak tugas pentadbiran yang mengalihkan perhatian mereka dari pengajaran. Pembantu pada guru, teaching assistants, yang menolong mendidik kanak-kanak yang mempunyai keperluan khas, special needs, diambil kesempatan, they are taken advantage of oleh kedua-dua guru dan juga ibu bapa kanak-kanak yang kurang upaya pembelajaran. Kadang-kala, golongan guru lebih teruk daripada pelajar untuk ponting. Kes pelajar baru-baru ini yang telah membuka kes mahkamah terhadap guru bahasa Inggeris mereka, ini berlaku di Sabah ya. Ini adalah satu contoh ketidakhadiran guru. Walaupun guru ponting berbulan-bulan, dia masih tetap menerima gajinya. Jadi di sini yang mangsa ialah kanak-kanak dan juga pembayar cukai. Kerana pembayar cukai lah yang membayar gaji guru ni. Apabila kanak-kanak didera secara seksual, semua orang dalam pentadbiran dan juga dalam jabatan pendidikan terus jadi buta dan pekak. Oleh kerana tidak ada tindakan terhadap pendera, maka ramai lagi mangsa yang didera secara seksual akan menderita secara diam. These victims of sexual abuse will suffer in silence. Mereka yang didera terdiri daripada murid sekolah rendah hingga ke pelajar universiti. Guru yang mendera secara seksual atau suka memukul kanak-kanak mereka ataupun mereka yang tidak berfungsi dipindahkan ke sekolah luar bandar atau sekolah orang asli di dalaman hutan. Jabatan Pendidikan suka menyapu perkara jahat yang dilakukan oleh guru di bawah pemaidani. They sweep everything under the carpet. Seumpamanya, sekarang ini, apakah hasil siasatan kematian pelajar universiti iaitu S. Vinosini di kampusnya di Kedah? Apa terjadi pada penyiasatan itu? Dan juga apa dia tindakan atas guru yang bergurau tentang merogol dalam kes Ain Husniza Saiful Nizam? Satu masalah besar dalam pendidikan ialah kekurangan peruntukan masa untuk subjek dan topik STEM, iaitu sains, teknologi, engineering dan juga matematik.
subjek seperti geografi dan juga sejarah ini tidak termasuk, tidak diminati oleh Jabatan Pendidikan. Masa mengajar subjek ini, masa yang diperuntukkan untuk mengajar subjek ini kekurangan dari yang diambil untuk kajian agama. Walaupun budak Melayu dapat pendidikan agama yang terlalu banyak masanya, tetapi yang nakal, yang tiada prinsip, yang suka buli, yang menagih dadah dan yang kuat buang baby adalah budak Melayu juga. Ingat ya, jangan ingat yang lebih banyak pelajaran agama bermakna budak-budak akan lebih baik perangainya. Cara pendidikan sekarang tidak menggalakkan perbincangan, dan ini bermakna yang mereka kanak-kanak tidak tahu cara mengkritik, tidak tahu cara menganalisa fakta ataupun berfikiran kritikal. Sekarang ini kanak-kanak hanya terima bulat-bulat saja apa yang mereka telah diberitahu. Ramai ibu bapa kata sekolah juga tempat pembiakan perkauman. Di setengah sekolah, pelajar Melayu didakwa dibenarkan keluar dari bilik darjah mereka terlebih dahulu untuk masa rehat. Selepas itu, barulah giliran murid-murid bukan Melayu. So, for break, the Malay students go out of the classroom first, and then only they are followed by the non-Malay students. Why is this happening? Why can't both Malay and non-Malay pupils go out together for break time? Tindakan macam ini telah membiak perasaan dendam dan juga kebencian dan rasa sakit hati. Semasa berehat, murid-murid Melayu yang berkongsi makanan mereka dengan rakan-rakan mereka yang bukan Melayu diberitahu, dimarah di khalayak orang ramai oleh guru Melayu mereka untuk elak bercampur dengan orang kafir. Kanak-kanak tidak berani mengadu pada ibu bapa mereka kerana bila ibu bapa mereka mengadu pada guru besar, guru yang terlibat akan ambil dendam terhadap pelajar yang buat aduan itu. Mengasingkan pelajar Melayu dari pelajar bukan Melayu tidak bagus, dan ini adalah kesilapan sosial yang mempunyai akibat yang besar apabila kanak-kanak itu jadi dewasa. Ini akan mempengaruhi bagaimana mereka berinteraksi di khalayak orang ramai dan dalam komuniti mereka. Jadi, budaya Biro Tata Negara ini, BTN, bertanggungjawab untuk membuatkan kanak-kanak kita perangai rasis. Tindakan mengasingkan budak bukan Melayu yang buat mereka ni tidak suka sekolah, tidak sayang sekolah mereka pada tahun-tahun yang kemudian, yang akan datang. Bukan macam generasi saya yang jarang lepaskan perjumpaan sekolah, iaitu school reunion. Which means that the non-Malay students have no love or they don't feel any affection towards their alma mater because of the action of the racist teachers. Sesetengah nasionalis Melayu kata bahawa sekolah vernacular memecah belah rakyat, tetapi jelas lebih banyak kes perkauman di sekolah jenis kebangsaan. Di samping itu, satu lagi isu besar dalam pendidikan ialah siapa yang berani mempersoalkan apa yang berlaku di sekolah tahfiz atau sekolah agama, terutama sekolah yang tidak didaftarkan dengan pihak kementerian dan oleh kerana itu tidak dikawal oleh Jabatan Pendidikan. Jadi, apa yang mereka mengajar murid sekolah ini mengenai pembinaan negara? What do they teach the tahfiz school students about nation building? Membuli adalah masalah besar di setengah sekolah dan dikatakan bahawa guru-guru takut mendisiplin kanak-kanak yang berkelakuan buruk kerana mereka takut tindakan akan diambil oleh kanak-kanak liar ni di luar kompaun sekolah. Vandalisme kunci kereta, iaitu car keying,
selalu berlaku pada kereta guru. Sebaliknya, penderaan fizikal oleh guru juga satu lagi tuduhan yang sering berlaku. Dan pelajar enggan menggaduh kerana sistem tidak kelihatan melindungi mereka. Sesetengah ibu bapa keluarkan anak-anak mereka dari sistem sekolah kerana anak diorang ni terlalu bosan dan akan ponteng sekolah. Walaupun persekolahan, nak pergi sekolah ni wajib untuk kanak-kanak sehingga usia 16 tahun, tetapi saya tanya adakah undang-undang ini dikuatkuasakan? Sesetengah pelajar yang ditaja kerajaan mendakwa bahawa mereka terpaksa menukar kursus mereka di universiti. Dan ini buat mereka kurang motivasi kerana kursus itu bukan yang mereka minati. Satu lagi isu besar ialah kursus dipilih oleh pentadbir dalam Jabatan Pendidikan. Dan mereka tidak memilih kursus yang akan beri manfaat pada komuniti kanak-kanak ni. Ramai pelajar mengadu yang setelah mereka habis universiti, ijazah mereka tidak mempunyai sedikit kesan pun terhadap komuniti mereka. Seumpamanya, graduan dari skim Felda yang tertentu mendakwa bahawa mereka dipaksa membuat kursus kejuruteraan udara, aeronautical engineering. Dan setelah mereka pulang ke rumah, setelah jadi graduan, bermakna mereka tidak dapat memenuhi keperluan komuniti mereka. Dan ramai daripada mereka terpaksa pindah ke bandar untuk mencari pekerjaan yang sesuai. Dan bandar pula satu tempat yang mereka tiada sokongan ahli keluarga ataupun mereka banyak kawan. Tak ada kawan kat sana. Ada yang tertanya, mengapa tidak mereka diperuntukkan dalam bidang sektor pertanian atau sektor perindustrian ladang ataupun kursus bidang kejuruteraan yang ada kena-mengena dengan pertanian atau perladangan di kawasan mereka. Guru besar dan juga pentadbir sekolah yang kurang imajinasi, those who lack creativity, dan tidak berani menyuarakan aduan mereka untuk beri penjelasan tentang keperluan sekolah mereka ke Jabatan Pendidikan, mereka ni akan gagal menolong semua dalam sekolah mereka, dari kaki tangan, guru dan juga pelajar. Meritokrasi dan accountability adalah penting. Jadi, adakah Fadlina mengakui bahawa kita tidak memerlukan pengawasan agama secara tambahan dan secara teliti? Kita tidak memerlukan kuota dan juga tidak memerlukan penjawat awam yang terlalu birokrasi, iaitu the little Napoleons. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.